warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil baqi wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa nafsi bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Sidang Jumat rahmatullah. Marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh menyempurnakan perintah Allah dan bertekad sepenuh hati meninggalkan larangannya. Mudah-mudahan dengan amalan yang dilaksanakan demi ketaatan selaku hamba Allah yang Maha Esa, kita memperoleh keridaan di dunia serta dengan berkah dan nyaman surga di akhirat kelak. Selain itu, kami juga ingin mengingatkan sidang hadirin sekalian agar memberi fokus dan perhatian pada khutbah Jumat ini. Janganlah mereka bermain gadget, tidur dengan senada, berbual-bual atau menggelapkan karung di depan masjid. Kerana perbuatan tersebut bertentangan dengan adab mendengar khutbah. Kita berkumpul pada hari Jumat yang diberkati ini untuk membincangkan isu yang tidak hanya membentuk secara semah, tetapi juga masih menimbulkan kebimbangan dan kesedihan dalam hati kita. Ia adalah isu Palestin. Tanah yang dimuliakan dan kaya dengan sejarah para Nabi dan Rasul serta perjuangan jihad rakyatnya hingga ke saat ini. Marilah kita bersama-sama menghayati khutbah Jumat yang mengangkat tajuk Palestin jantung ummah. Sidang Jumat yang dirahmati sekalian. Palestin kembali bermandi darah buat kesekian kalinya. Ketika khutbah ini ditulis, angka umat Islam terbunuh telah meningkat pada 2.808 orang. Manakala 10.859 orang telah cedera dalam serangan udara rejim Zionis Israel di Gaza. Dan angka-angka ini dijangkakan terus meningkat ribuan warga Palestin telah beransur-ansur melarikan diri meninggalkan kawasan utara Gaza. Hanya Allah Subhanahu wa taala sahaja yang Maha mengetahui bilakah konflik ini akan berakhir dan umat Palestin diberikan kemenangan. Muslimin sinar rahmatullah sekalian. Palestin merupakan tempat yang sungguh istimewa bagi umat Islam, tempat akhirnya para Nabi dan Rasul, tempat beradanya sebuah masjid yang mulia yaitu Masjid Al-Aqsa. Masjid ini masjid di mana berlakunya peristiwa agung yaitu peristiwa Isra' dan Mi'raj. Kisah ini dirakamkan dalam Al-Quran melalui surah Isra' ayat pertama. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Maksudnya, Maha Suci Allah yang telah menjalankan hamba-Nya yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada semalam dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Palestin, yang telah kami berkati sekelilingnya agar kami perlihatkan kepadanya sebahagian yang bertandakan kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Dialah yang Maha mendengar lagi Maha melihat. Syekh Wahab Al-Zuhaili dalam tafsir Munir menyatakan bahawa Masjidil Aqsa ini adalah Baitul Maqdis. Dinamakan Masjid Aqsa adalah disebabkan jaraknya yang jauh daripada Masjidil Haram. Manakala Syekh Qutb dalam tafsir di Al-Quran menyatakan bahawa Masjid Aqsa adalah tempat pengujian dalam peristiwa Isra', yang juga merupakan jantung tanah suci dan Allah telah menjadikan sebahagian tempat kediaman Bani Israel. Kemudian mengusir mereka keluar darinya. Kemudian Masjid Al-Aqsa ini juga disebut dalam sebuah hadis dari Abu Dzar radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, kami sedang mengingati antara satu sama lain dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di sisi kami. Berkaitan yang mana lebih afdal di antara masjid Nabi dan juga masjid Baitul Maqdis, maka Rasulullah bersabda, salat di masjid itu lebih afdal dibandingkan kali salat di Baitul Maqdis. Alangkah nikmatnya bagi orang yang salat bersungguh-sungguh dan tiba satu masanya seseorang itu memiliki tanah seukuran tali budak sehingga dia mampu melihat Baitul Maqdis. Hal itu adalah lebih baik baginya daripada dunia keseluruhannya atau lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian. Kemudian bumi Palestin ini telah pun tercemar sejak penubuhan negara Israel pada 15 Mei 1948. Ia adalah hasil daripada idea Theodor Herzl, seorang pemimpin gerakan jenis negara bangsa yang ingin sebuah negara untuk bangsa Yahudi. Keamanan yang dikecapi oleh umat Islam di Palestin telah dirampas dengan kejam. Lihat saja apa yang telah berlaku di perkampungan Yasin yang di Baitul Maqdis. Ramai 245 orang penduduk telah dibunuh tanpa perasaan belas kasihan. Mangsa-mangsa seperti dipotong anggota badan mereka sekali roboh. Mereka yang selamat diharap di sepanjang kawasan pimpinan Yahudi sebelum dibunuh.
Israel telah berjaya mengusir penduduk Palestin di Baitul Maqdis dan mengusir lebih 80 menguasai lebih 80% kawasan terbalik dalam waktu tersebut. Tidak cukup sekadar itu, kekejaman Zionis Israel berterusan dengan peristiwa pembunuhan kamp Palestin Syabra dan Shatila Lubnan yang berlaku pada 16 September 1982. Mereka telah melakukan kekejaman dengan merokok, merosakkan dan membunuh serangan 3.500 orang awam Palestin dan Lebanon. Kebanyakannya adalah wanita, kanak-kanak dan orang tua. Beberapa tahun yang lepas, rejim Zionis Israel telah merampas tanah dan hak milik rakyat Palestin di perkampungan Sheikh Jarrah. Bayangkan sekiranya rumah dan tanah kita, tanah yang kita duduki, turun-temurun telah dirampas begitu saja oleh pendatang asing. Bagaimanakah perasaan kita ketika itu? Apakah tindakan yang akan kita ambil? Begitulah semangat perjuangan yang diungkapkan oleh Syekh Ahmad Yassin, seorang pedang Palestin yang sangat diguruni rejim Zionis. Rejim Zionis Israel yang akhirnya menggelar syahid. Sidang mana dimuliakan. Allah SWT berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 154, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Maksudnya, dan janganlah kamu mengatakan orang yang gugur terbunuh dan perjuangan membela agama Allah bahawa mereka itu mati. Bahkan sebenarnya mereka itu hidup dengan keadaan hidup yang istimewa, tetapi kamu tidak menyadarinya. Jika kita lihat daripada perkembangan persenjataan Mujahidin, terutama yang beri Al-Syahid Izzuddin Al-Qassam, telah banyak kemajuan yang mereka capai. Antaranya kelancaran roket yang boleh menjangkau sampai 250 km ke bandar-bandar Israel, sekuat amfibia yang boleh menyusup masuk ke dalam Israel melalui jalan laut, roket yang boleh memintas Iron Dome Israel dan sebagainya. Semua dipercaya hasilkan walaupun dengan segala sekatan dan halangan yang digunakan oleh rejim Zionis Israel serta sekutu-sekutunya kepada warga Palestin. Ambillah semangat dan contoh peristiwa kemenangan Rasulullah SAW dalam peristiwa penyelesaian golongan Yahudi Bani Nadir dari Madinah, yang disebabkan oleh pengkhianatan mereka terhadap piagam Madinah dan telah membocorkan rahsia kekuatan Islam di Madinah kepada kaum Quraisy. Mereka juga secara terang-terangan membunuh dan menyakiti kaum Muslim serta melakukan percobaan pembunuhan terhadap Nabi Muhammad SAW. Tentera Muslimin di bawah pimpinan Rasulullah melakukan pengepungan terhadap Bani Nadir selama 6 hari. Akhirnya mereka menyatakan kekalahan kepada pasukan Islam dan mereka diusir keluar dari Madinah. Muslimin sedang dimana-mana yang dikasihi Allah. Maka apakah peranan yang boleh kita mainkan dalam membantu umat Islam Palestin? Di sini tadi ini memberi beberapa saranan yang boleh dilaksanakan. Antaranya yang pertama, kempen boikot program perang Israel dan sekutunya secara besar-besaran. Walaupun kempen ini dilihat lebih bersifat bermusim, namun sekiranya digerakkan secara berstrategi dan menyeluruh, pastinya memberi kesan lebih kuat. Strategi pemboikotan yang bersasar mampu melumpuhkan ekonomi konglomerat Israel, sekaligus menghapuskan kemasan ekonomi mereka. Yang kedua, yang kempen lagi media sosial. Sememangnya media sosial utama dikuasai oleh Israel seperti Twitter, Instagram, Facebook. Namun dengan kekuatan solidariti umat Islam berjumlah 1,5 miliar ini yang mampu menggegarkan dunia secara mendedahkan kezaliman Zionis Israel kepada penduduk Palestin. Yang ketiganya, penyaluran dan keuangan. Umat Islam wajib menyalurkan bantuan semampu mungkin kepada badan yang menguruskan sumbangan terus pada perjuangan Palestin. Yang keempatnya, momentum solidariti kebajikan umat Islam perlu digerakkan sepenuhnya di seluruh dunia bagi membantu rakyat Palestin. Dari pimpinan yang perlu melancarkan himpunan solidariti untuk Palestin sebagai tanda solidariti kepada umat Islam Palestin. Yang kelima, yang memanjatkan doa seterus ikhlas dan bermunajat kepada Allah SWT yang Maha Perkasa untuk membantu perjuangan mujahidin di Palestin. Doa adalah senjata bagi orang mukmin. Umat Islam juga disuruh menghadiri himpunan tadilah dalam setiap solat agar memberikan kekuatan dan kemenangan kepada perjuangan Islam di Palestin. Sidang mana yang dimuliakan. Masyarakat, mari kita sama-sama menzahirkan keprihatinan dalam isu Palestin ini. Ambillah peranan semaksimal mungkin dalam membantu saudara kita di sana. Allah SWT dalam surah Al-Isra ayat ke-7, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. In ahsantum li anfusikum wa in tasattum falaha. Fa idza jaa wa'dul akhirati yasuu wujuhakum wa yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwal marrah wa yukabbiruna 'ala takbira. Maksudnya, jika kamu berbuat baik, maka pada kebaikan yang kamu lakukan itu adalah untuk diri kamu sendiri. Dan jika kamu berbuat jahat, maka kesannya yang buruk itu bagi diri kamu sendiri. Dan apabila datang saat hukuman bagi membalas perbuatan dan harta kamu. Yang kedua, kami bangkitkan musuh kamu untuk menyuarakan wajah kamu dengan pembinaan dan kebinasannya. Lalu mereka masuk ke dalam masjid, yakni Masjid Aqsa, bagaimana ketika mereka memasuki pertama kali. Dan mereka membinasakan apa sahaja yang dikuasai mereka dengan sehancur-hancurnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.
ونفعني وإياكم بهدي سيد المرسلين. أقول ما سمعتم فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.